Assalamualaikum, nama saya Muhammad Syarul bin Isham, ini anak saya Syafiq Mirza. Okay, first of all, cuma saya nak beritahu je lah kenapa saya pilih Sonotron Tawakal ni. Okay, masa mula-mula nak ikutkan benda ni, kita pun tahu budak baby bawah 2 tahun ni tak boleh lagi untuk pergi makan ubat. So kita cuba usaha benda lain. So benda ni pertama kali saya dengar daripada kakak saya sendirilah, sebab dia yang pertama. Lepas tu dia kira suggest dengan saya untuk buat Sonotron ni lah. So bagi saya try masa usia anak saya 2 bulan lagi. Masa tu first experience kita buat. Alhamdulillah, masa kita buat tu waktu malam tak silap. Waktu malam kita pergi juga, walaupun kena buat appointment, masa tu kita buat try juga. Alhamdulillah, masa pagi kita nak mandi kan, keluar dia punya ingus. Dia punya kira kahak dia keluar lah. So kita buat masa tu kali kedua, Alhamdulillah terus baik pulih lah. Tapi nak duka cita, selepas usia dia sekarang setahun 9 bulan, dengan musim hujan masa tu, sekarang ni lah saya datang balik Sonotron sebab saya bekerja di Pahang. Saya cuba cari tempat lain, tapi duka cita lah, susah lah nak dapat benda ni. So terpaksa juga kita dah datang balik ke Bangi ni. Walaupun perjalanan ambil masa 2, 3, 4 jam juga, kita nak ikhtiar untuk anak yang terbaik. So kita pergi juga. Alhamdulillah hari ni dapat sampai sini juga, kita buat rawatan. So hari ni kita buat rawatan kali kedua lah, insyaAllah lah. Harap benda ni berjalan dengan lancar. So saya rasa yang terbaik lah untuk buat yang ikhtiar untuk anak. So daripada saya, terima kasih kepada Sonotron Tawakal dan bagi kerjasama kepada anak saya. Okay, Assalamualaikum.